permohonan sumbangan. Ada satu tim daripada KLCC akan pergi ke Sabah dan kita akan adakan program kebajikan daripada Allah bersama, insya-Allah akan bersama menyertai untuk memberikan sumbangan pada misi ataupun program tersebut. Kita sambung pada bacaan kitab Al-Adhkar karangan Imam Nawawi, kitab yang ke-13 atau fasal yang ke-13, bab zikir makan dan minum. Bab yang pertama dalam fasal ini ialah zikir ketika hendak makan. Zikir ketika kita hendak makan. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu ta'ala anhu, daripada Nabi SAW bahawa apabila makanan sudah didekatkan, baginda akan mengucapkan Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, bismillah. Dalam kitab Ibn Sunni riwayat Abdullah bin Umar bin Al-As radhiyallahu ta'ala anhu, bila dah makan dihidangkan, dekat dengan makanan, Nabi akan berdoa pada Allah dengan doa tadi, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, bismillah, atau bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Maksudnya, ya Allah, berkatilah kami apa yang Engkau rezekikan kepada kami dan lindungilah kami daripada api. Dengan nama Allah kami makan. Dengan nama Allah kami makan. Bab yang kedua, anjuran agar mempersilakan tetamu menikmati hidangan. Kalau tetamu, kita persilakan dia untuk menikmati hidangan. Antara perkara yang pertama kita kena raikan tetamu bila dia sampai rumah kita, ialah sediakan makanan. Paling kurang minuman, paling kurang minuman, biskut krim. Jangan dia datang kosong. Maksudnya kita betul-betul tak layan datang. Datang sembang-sembang balik itu, air secawang pun tak. Ini kelikut betul orang ni. Kelikut betul. Paling kurang kena ada air. Tepu, biskut krim. Betul. Paling kurang. Kata Imam Nawawi, dianjurkan bagi tuan rumah ketika menghidangkan makanan bagi tetamunya untuk mengucapkan bismillah atau silakan makan, atau salat, atau semisalnya daripada pelbagai ungkapan yang diucapkan sebagai izin untuk mulai makan. Silakan. Kalau pelan kan, silakan. Tafadhal bahasa Arab. Bismillah. Istilah yang kita nak ajak orang makan. Bila kita hidang kepada tetamu, itu adalah adab dan dia adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ucapan ini tidaklah wajib, namun hanya dengan menghidangkan makanan kepada tetamu sudah cukup mewakili izin bagi mereka untuk makan tanpa harus mengucapkan izin lagi secara lisan. Pun begitu kata pengarang, kalau kita dah hidang makanan pun hebat-hebat, maknanya kita dengan secara automatik dah ajak kan. Maknanya dia adalah sebagai pemanis, bukan lagi nak ajak dia terus makan dengan hidangan yang kita sediakan. Itu adalah adab-adab yang perlu kita raikan kepada tetamu. Kalau kita tetamu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, tetamu itu 3 hari. Hari pertama kita raikan. Hari kedua, ketiga, macam kita makan, dia makan. Itu maksudnya. Sebahagian ulama yang seangkatan dengan kami berpendapat wajib. Sebahagian ulama pula kata wajib mengucapkan izin secara lisan. Sebahagian ulama nak keluar daripada orang kata wajib, sebutlah kita dah sedia makanan, jom makan. Maknanya ada pendapat yang kata wajib. Bila kita sebut itu, kita keluar daripada khilaf. Maknanya kita buat dulu. Walaupun kalau kita tak sebut pun tak jadi masalah. Sebahagian pendapat ulama kata macam itu. Yang benar adalah pendapat yang pertama, sedangkan hadis-hadis yang sahih yang menyebutkan tentang lafaz izin difahami sebagai sunnah. Maknanya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ajak orang untuk makan ataupun silakan makan. Bab yang ketiga, mengucapkan bismillah ketika akan makan dan minum. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim daripada Umar bin Abi Salamah, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, Sambillah wa kul bi yaminik. Rasulullah pernah sebut kepada Umar bin Abi Salamah, anak kepada Abi Salamah, waktu itu Nabi tengah makan. Umar ni dia budak lagi masa tu, tanya dia untuk sentuh yang ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, baca bismillah dulu.
makan dengan tangan kanan, makan hak paling dekat. Nabi sebut. Makan itu adalah apa yang diajar oleh Nabi kepada anak, kepada Abi Salamah daripada isteri dia, salah seorang isteri yang selepas kematian Abu Salamah, Ummu Salamah, Nabi kahwini. Selepas Abu Salamah syahid dalam medan Uhud, Abu Salamah syahid dalam medan Uhud. Lepas syahid, Abu Bakar tawar untuk kahwin dengan Ummu Salamah, dia tak terima. Sahabat-sahabat nak jaga kebajikan sahabat-sahabat, isteri sahabat-sahabat yang telah syahid. Lepas bila syahid, habis iddah, Abu Bakar apa dipanggil apa? Minah. Bahasanya pindah Ummu Salamah. Ummu Salamah tak terima. Datang Umar tak, pindah pula. Ummu Salamah tak terima. Akhir sekali Rasulullah masuk. Mula-mula berat nak terima, akhir sekali terima. Itu akhir sekali Rasul kahwin dengan Ummu Salamah, salah seorang isteri baginda Nabi SAW selepas kematian daripada Abi Salamah. Dia pesan kepada anak Abi Salamah supaya makan dengan sebut nama Allah, makan dengan tangan kanan, makan dengan makanan yang paling dekat. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan di dalam Sunan Abu Dawud dan Sunan Tirmizi daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza akala ahadukum falyadhkur isma Allah alaihi, fa in nasiya an yadhkur isma Allah alaihi fi awwalihi falyakul bismillah awwalahu wa akhirahu." Dan jika salah seorang daripada kalian makan makanan, maka hendaklah dia membaca dengan nama Allah. Bacalah bismillah paling kurang. Fa in nasiya, kalau dia lupa, jika dia lupa menyebutkan nama Allah pada awal, tengah-tengah makan baru teringat tak baca bismillah, maka kata Nabi, bacalah, ucapkanlah bismillahi awwaluhu wa akhir, dengan nama Allah awal dan akhir. Kata Imam Tirmizi, hadis ini hadis hasan lagi sahih. Kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Jabir radhiyallahu taala anhu, dia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza dakhala ar-rajulu baytahu fa dzakara Allah ta'ala 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi, qala asy-syaitanu la mabita lakum wa la 'asha', wa idza dakhala fa lam yadhkur Allah ta'ala 'inda dukhulihi, qala asy-syaitanu adraktumul mabit, wa idza lam yadhkur Allah ta'ala 'inda ta'amihi, qala adraktumul mabit wal 'asha'." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila seseorang masuk ke rumahnya sambil menyebut nama Allah ketika masuk dan ketika nak makan, dia masuk rumah, dia baca bismillah, dia nak makan, dia baca bismillah, kata syaitan pada kawan-kawan dia, tidak ada tempat menginap bagi kalian malam ini dan tak ada makan malam. Dia tak boleh masuk dalam rumah nak menginap bermalam dengan kita, makan untuk ada nak bersama dengan kita. Apabila dia masuk ke rumah tanpa menyebut nama Allah, ketika masuk, kata syaitan kepada kawan-kawan dia, kalian menemukan tempat bermalam. Hari ini kita ada hotel untuk kita tidur malam. Kan, ada tempat nak tidur. Dan apabila dia tidak menyebut nama Allah ketika makan, maka syaitan pun kata, malam ni kita dapat tempat tidur special, makan pun special, kita makan bersama dengan orang panggil tuan rumah tadi. Ini disebut oleh baginda Nabi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan juga di dalam Sahih Muslim pada hadis riwayat Anas yang menceritakan tentang salah satu mukjizat yang kelihatan daripada mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika diundang oleh Abu Talhah dan Ummu Sulaim untuk makan bersama. Dia berkata, dia katakan, kemudian Nabi bersabda, izinkan 10 orang untuk ikut makan. Mereka diizinkan masuk dan Nabi bersabda, kulu wa sammullaha ta'ala, makanlah kamu dan sebutlah nama Allah ketika makan. Mereka pun makan, maka baginda pun terus melakukan itu sampai mencapai jumlah 80 orang. Makanan sepatutnya makan, boleh makan beberapa orang. Nabi masuk 10. Makanan tu mukjizat daripada Nabi, berkat boleh makan lebih daripada 80 orang. Kan itu antara mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Hudzaifah, dia berkata, apabila kami makan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami tidak pernah meletakkan tangan kami, yakni mengambil makanan, sampai Rasulullah memulai dan meletakkan tangan baginda untuk mengambil makanan. Itu adab.
Kita kalau majlis satu jamuan, kita panggil Tok Guru, kita panggil Ustaz untuk bacaan tahlil ke apa semua ke, kita sepatutnya adabnya, sunnahnya suruh Ustaz tu dulu sentuh makanan, baca bismillah kan? Itu adab dia. Sebagaimana sahabat Nabi SAW, waktu mereka buat jamuan panggil Nabi, mula-mula yang menyentuh makanan itu ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika kami bersama baginda diundang makan bersama. Ada seorang anak perempuan kecil datang dan terburu-buru dan meletakkan tangannya untuk mengambil makanan, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung memegang tangannya. Kemudian datang seorang A'rabi dengan terburu-buru, tetapi baginda juga segera memegang tangannya. Rasulullah bersabda, "Inna syaitan yastahillu at-ta'am alla yadhkura ismullahi alaihi wa annahu ja'ahu bihadhihi al-jariyah liyastahilla biha fa akhadtu biyadiha." فجاء بهذا الأعرابي ليستحل بها فأخذت بيده والذي نفسي بيده إن يده في يده مع يده ما kata Nabi. Kata Nabi, reasonnya mengapa? Kan? Janganlah ustaz tu pula untuk makanan tak baca bismillah habis. Kan? Ustaz tu dia kena baca bismillah. Kan? Kata Nabi, sesungguhnya syaitan menghalalkan makanan dengan tidak disebut nama Allah pada makanan itu yang mula-mula disebut. Syaitan tu juga nak makan bersama dengan dia nak halalkan makanan tu dengan makanan yang pertama disebut tak disebut nama Allah. Kata Nabi, dia datang bersama dengan anak perempuan kecil ini untuk menghalalkannya. Lalu aku memegang tangan perempuan ini. Kata Nabi. Kemudian dia datang dengan seorang A'rabi ini untuk menghalalkan makanan. A'rabi itu ambil tanpa baca bismillah. Aku pegang tangan dia. Demi jiwaku berada di tangannya. Tangan syaitan berada di tanganku bersama dengan tangan tubuh tadi. Kan? Maknanya Nabi pegang. Nabi pegang tangan perempuan tu. Kita tak, sahabat tak nampak. Bersama dengan tangan perempuan tu ada tangan syaitan yang cepat-cepat nak pegang tangan tu supaya duduk tangan makanan tu tanpa baca bismillah. Itu tujuan Nabi saja. Maknanya kita nak sentuh makanan pertama tu biar kita baca bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kemudian baginda menyebut nama Allah dan kemudian Nabi pergi bismillah, kemudian sahabat lain makan. Itu antara adab kita dalam jamuan, dalam majlis jamuan. Jangan terus makan sendiri dalam baca bismillahirrahmanirrahim. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan di dalam Sunan Abu Daud dan Sunan An-Nasa'i daripada Umayyah bin Makhshi, seorang sahabat radhiyallahu taala anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk, sementara ada seseorang yang makan tanpa menyebut nama Allah hingga makanannya hanya tersisa satu suapan. Ketika dia mengangkat suapan yang terakhir ke mulutnya, dia mengucap bismillahi awwaluhu wa akhiruh. Tinggal suap lagi. Maka awal-awal tadi tak sebut bismillah, tinggal satu suap dia membaca bismillah awwaluhu wa akhiruh. Bismillah awalnya dan akhir. Nabi tersenyum dan bersabda, "Mazala syaitan ya'kulu ma'ahu falamma dzakara ismallah istaqa'a ma fi batni." Kata Nabi, aku nampak tadi syaitan ni makan dengan lelaki itu, bersama dengan lelaki itu, dan bila lelaki itu baca bismillah pada suapan yang terakhir, syaitan tu muntahkan habis yang dibaca, dia makan. Muntah habis yang dia makan. Tadi. Kata Nabi. Saya berkata hadis ini difahami bahawa Nabi SAW tidak mengetahui bahawa orang itu tidak mengucapkan bismillah kecuali ketika makanannya hampir habis. Sebab kalau baginda tahu, sebabnya pasti baginda tidak akan diam untuk memerintahkannya mengucap bismillah. Itu kata taklid Imam Nawawi. Kalau Nabi tahu dia tak baca bismillah, saya Nabi tegur. Kita pun macam tu, pesan memesan dalam perkara ini. Sebab itu kadang-kadang kalau kita makan ramai-ramai dengan kawan-kawan, baca bismillah tu biar kuat sikit, supaya kawan-kawan dapat yang dengar tu dapat ambil iktibar, sama-sama baca bismillah. Kalau dia dah termakan tu, dia boleh baca bismillahi awwaluhu wa akhiruh. Kita ni kadang-kadang orang tak mau baca. Syaitan dia lupakan kita daripada baca. Kan? Maknanya kalau kita ingat, pasti kita akan baca bismillah. Bukan susah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab itu kadang-kadang kita kena ada juga yang bantu kita untuk sentiasa sebut nama tu. Print ke bismillah atas meja makan, tepi dinding dan sebagainya, supaya kita sentiasa ingat untuk baca bismillah ketika makan. Kami riwayatkan dalam kitab Tirmizi dari Aisyah radhiyallahu taala anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
makan bersama dengan 6 orang sahabat baginda. Kemudian tiba-tiba datang seorang Arabi, orang Arab tadi, dan ikut makan 2 suapan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ama innahu law samma lakafakum." Kata Nabi, seandainya dia mengucapkan bismillah, tentu makanan ini akan cukup bagi kalian semua. Makanan tu bila dia tak baca bismillah jadi 2 suapan. Jadi macam tak berapa nak kenyang. Tapi bila baca bismillah, insya-Allah cukup, kata Nabi. Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hadis hasan lagi sahih. Kami riwayatkan daripada Jabir daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda bersabda, "Man nasiya an yusammiya ala ta'amin falyaqra qul huwallahu ahad idza faragh." Sesiapa yang lupa membaca bismillah pada makanannya, hendaklah setelah selesai makan membaca qul huwallahu ahad, yakni surah Al-Ikhlas. Ini pula kita ni lepas makan dah baru ingat, lepas daun baru ingat, oh tak baca bismillah. Berhenti dah makan, sejam lepas tu baru ingat, oh tadi makan tak baca bismillah. Kata Nabi, baca surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saya berkata para ulama sepakat akan sunnahnya membaca bismillah ketika anak makan. Ketika anak makan kita baca bismillah. Apabila tidak melakukannya dengan sengaja, lupa, terpaksa atau tidak mampu melakukannya kerana sebab tertentu, maka ketika sedang makan boleh melakukannya. Maka dianjurkan untuk melakukannya berdasarkan hadis di atas dan mengucapkan bismillah awwaluhu wa akhiruhu sebagaimana disebutkan dalam hadis. Mengucapkan bismillah ketika minum air, susu, madu, kuah dan seluruh jenis makanan sama hukumnya seperti membaca bismillah pada makanan. Para ulama dari kalangan kami dan selain mereka berpendapat disunnahkannya melafazkan bacaan bismillah agar terdengar dan menjadi peringatan bagi orang yang lain untuk ikut mengucapkannya. Wallahu a'lam. Tadi macam kita sebut tadi, kita baca kuat sikit bismillah supaya orang lain ingat. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.